Esok 1 April, bermulalah era baru dalam sistem percukaian negara apabila GST dilaksanakan bagi menggantikan cukai sedia ada. Pelaksanaan GST satu langkah ke depan bagi membolehkan Malaysia mencapai status negara maju pada 2020. GST diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak pada 25 Oktober 2013 ketika membentangkan bajet di Dewan Rakyat. Berikutan itu, rakyat Malaysia sudah didedahkan kepada mekanisme pelaksanaan GST sejak setahun lalu. GST bakal memacu negara lebih maju dan berdaya saing di peringkat global. Rakyat tentunya mendapat manfaat GST kerana mulai tarikh itu cukai jualan dan cukai perkhidmatan dimansuhkan dan digantikan dengan satu cukai sahaja iaitu GST pada kadar rata 6%. GST adalah sama dengan VAT atau cukai nilai tambah yang dikenakan ke atas barangan dan perkhidmatan. Adakah anda sudah bersedia untuk GST atau masih tidak faham? Ikuti kupasan editorial minggu ini, pelaksanaan GST, faedah kepada pengguna, telus dan efisien. Ketika ini, negara terlalu bergantung pada cukai pendapatan individu dan badan korporat. Lebih kurang 28 juta penduduk Malaysia sekarang, 2 juta daripadanya adalah pembayar cukai pendapatan. Sistem percukaian GST ini lebih telus kerana pengguna mengetahui jenis cukai yang mereka bayar serta jumlahnya. Arah nak pelaksanaan GST ini, kita telah tambah baik balik. Maknanya kita fokuskan semata-mata kepada hal yang berkaitan dengan GST ini. Sebab itu kita panggilkan pusat gerakan anti pencatutan ataupun pendekkan kepada perkataan dia PGAP. Pusat Gerakan Anti Pencatutan. Dan ini khusus untuk kita bukan saja menerima aduan, kemudian pula melaksanakan arahan-arahan susulan daripada aduan tersebut, membuat siasatan dan sebagainya, menerima pula laporan daripada hasil siasatan tersebut dan mengambil tindakan sewajarnya. Dan pusat gerakan ini berada di kementerian kita dan telah pun ditubuhkan juga di peringkat negeri-negeri, dalam mana ini besok akan memantau, akan menerima aduan, akan mengagih-agihkan aduan-aduan tersebut mengikut kes-kes tersebut berlaku. Kalau berlaku di Melaka misalnya, kita akan arahkan kepada Melaka untuk ambil tindakan dan lapor balik kepada pusat gerakan kita supaya kita boleh memaklumkan kembali kepada yang membuat pengadu, yang kepada pengadu asal. Rakyat juga perlu tahu sistem percukaian yang lama itu akan dihapuskan. Ya? Now, lebih daripada itu, kalau kita bercakap tentang hal-hal teknikal, ya, memang agak sukarlah ataupun akan mengambil masa untuk memahami. Dan begitu juga di negara-negara lain. Jadi kita tak perlu bimbang sangatlah. Lama kelamaan rakyat akan memahami asrar murni kerajaan, kenapa kerajaan ini melaksanakan GST. GST ini kalau kita tengok, kesemua negara yang melaksanakan tidak pernah menarik balik sistem cukai ini. Telah pun digunapakai di 160 buah negara di dunia, pelaksanaan GST mampu meningkatkan pendapatan tahunan negara sebanyak 24 bilion melalui hampir 350,000 syarikat-syarikat yang berdaftar, di mana ia boleh mengurangkan ekonomi terselindung Malaysia kepada 10% berbanding 30% sekarang. Peniaga-peniaga tidak boleh membuat transaksi atau urus niaga yang mengurangkan pendapatan mereka ataupun lari cukai lah secara ringkasnya. Jadi bila benda ni berlaku, mekanisme yang ada dalam sistem tu dari segi kawalan internal control punya sistem GST tu akan memastikan peniaga-peniaga membayar cukai yang sepatutnya. Kan bila benda ni berlaku, dia punya ekonomi, grey ekonomi atau hidden ekonomi akan sedikit naik ke atas dan dia akan meningkatkan pendapatan negara. Kita percayalah sistem kita ni akan menjadi stabil dan dalam tempoh yang kurang daripada setahun. Ini adalah berdasarkan kepada fakta bahawa kita sebenarnya sudah pun ada cukai, iaitu cukai jualan dan cukai perkhidmatan, yang mana akan dihapuskan dan digantikan oleh cukai GST. Itu yang pertama. Kedua, kadarnya begitu rendah.
dan ketiga sudah pun ada kesedaran ya, di kalangan pengguna. Walaupun belum sampai 100%, tetapi sudah ada. Ya. Rata-rata semua rakyat Malaysia tahu apa itu GST. Pengguna kini keliru bagaimana GST dilaksanakan. Bagaimana mereka boleh menentukan barangan dan perkhidmatan mana yang dikenakan cukai dan tidak dikenakan cukai. Kita perlu lihat barang-barang asas, ya, keperluan asas, contoh bahan-bahan makanan, ya, tak kira lah beras ke gula ke sayur-sayuran, daging, ikan, minyak masak, semua ini tidak ada GST. Jadi kenapa perlu beli sekarang? Contoh beras nak beli untuk 3 bulan depan atau 6 bulan, tak masuk akal, ya, sebab kita jangka akan ada penurunan sedikit, ya, ya, barang-barang yang berkadar sifar ini. Macam mana kita tahu harga barang tu? Kan bermakna kena ada satu hebahan secara meluas yang sampai kepada rakyat. Contohnya macam akhbar, kan, macam media masa, media cetak apa semua, kan, print out dalam akhbar dan bagi tahu kepada rakyat harga sebelum dan harga selepas GST supaya kita tahu harga barang tu selepas tu macam mana. 3M memilih melapor dan memboikot. Gunakan kuasa pengguna, KPDNKK telah mewujudkan ruangan dan saluran bagi pengguna membuat aduan terhadap salah laku peniaga berkaitan GST. Aduan boleh dibuat melalui telefon, email selain pemantauan oleh pasukan khas di media sosial. Kita ada talian terus 1-800-886-800 ataupun hari ini melalui PIGA, pusat gerakan yang saya sebutkan tadi, kita dah tubuhkan, rakyat boleh telefon terus 03-882-6088 atau 03-882-6245. Maknanya kalau ada kecurigaan, kesangsian, ketidaktentuan, boleh rujuk kepada pada pusat gerakan ini. Mesej saya pada pengguna, jadilah pengguna bijak. Gunakanlah hak tuan-tuan, puan-puan sekalian sebagai pengguna untuk kita buat pilihan, untuk kita buat perbandingan, untuk kita membuat pilihan. Kuasa ini terletak pada tuan-tuan sebagai pengguna. Ini asas saya. Dan yakinlah bahawa GST ini sebenarnya tak ada nak menyusahkan tuan-tuan. Misal barang-barang keperluan biasa, gula, tepung, dikecualikan kepada GST. So tak perlu bimbang. Tak ada kena-mengena dengan tuan-tuan rumah-tuan. Jalankan urusan harian kita ini seperti biasa. Dan kepada peniaga, kita tak ada nak menghalang tuan-tuan rumah-tuan untuk nak mendapat keuntungan. Ambillah keuntungan. Tapi dalam pada itu, kita tak nak, kemudian tidak mahu tuan-tuan mengambil keuntungan yang mengambil margin keuntungan yang berlebihan, yang tak sepatutnya. Pelaksanaan GST semata-mata bagi kelangsungan pembangunan negara, bagi kesejahteraan rakyat pada masa depan. Negara makmur, rakyat sejahtera. GST mampu menambah hasil negara secara lebih efisien dan mengurangkan ketirisan yang dialami dalam sistem percukaian sedia ada. Malaysia dijangka memperoleh pendapatan hasil cukai GST sebanyak RM24 bilion dalam tempoh 9 bulan pertama GST dilaksanakan dan dijangka meningkat saban tahun. Hasil yang diperolehi ini akan dipulangkan kembali kepada rakyat melalui pembangunan dalam semua sektor. GST adalah sistem percukaian yang diterima pakai di banyak negara di dunia dan di peringkat ASEAN. Indonesia, Singapura, Kemboja dan Vietnam sudah menggantikan sistem percukaian masing-masing kepada GST. Namun untuk membantu dan tidak membebankan rakyat, ratusan senarai barangan dan perkhidmatan dikecualikan daripada GST. Antaranya perkhidmatan pengangkutan seperti bas, kereta api, LRT, teksi, feri, bot, tol rebuh raya serta perkhidmatan pendidikan dan kesihatan. GST juga tidak dikenakan ke atas barangan makanan, pengeluaran pasport dan lesen dan persekolahan. Turut dikecualikan jual beli dan sewaan rumah kediaman serta perkhidmatan keuangan terpilih. Sekian editorial malam ini. Selamat malam.